Ok, uh, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat malam uh, Alhamdulillah uh, kita dapat bertemu lagi malam ni Untuk slot uh, tuition terakhir, kelas online terakhir uh, Sebelum menghadapi peperiksaan uh, percubaan SPM Yang akan bermula pada uh, hari Selasa depan Okay. Uh, pada malam ni saya nak bincang uh, hanya soalan esay sahaja. Okay. Macam mana nak menjawab soalan esay. Okay. Uh, yang saya panggil strategi hebat geografi STN 2021 ya. Saya dah ajar soalan kemahiran geografi. Saya dah ajar soalan struktur. Dan ini yang terakhir lah. Soalan esay. Okay. Kita tengok ah, apa yang ada dalam soalan esay yang macam mana nak dapat markah terbaik. Okay. <tuh> Baik. Ini berada di bahagian C. Ya. Soalan esay ini berada di bahagian C. Ada empat soalan sebenarnya di bahagian C ni hanya perlu jawab dua sahaja. Nak jawab empat pun boleh. Tapi saya tak galakkanlah jawab empat. Rugi masa. Okey. Uh, tiga okey lagi. Uh, empat banyak sangat. Okey. Tapi kalau dah mahir dah menjawab teknik yang saya ajar. Tak perlu jawab tiga atau empat. Jawablah dua sahaja. Okey. Kerana peruntukkan markah dia hanya empat puluh markah kat sini. Okay, kalau awak jawab tiga pun, dia akan cari yang terbaik lah. Okay, untuk setiap tiga soalan tu yang mana terbaik. Jadi rugilah masa. Cuma pilih lah. Bacalah soalan yang elok-elok. Highlightkan kata kunci, kata tugas. Tengok markah. Tengok isi apa, fakta apa yang boleh awak keluarkan. dapat tak hurai. Kalau perlu contoh, dapat tak bagi contoh. Teliti dulu setiap soalan. Baca semua. Baru pilih. Soalan yang tepat okay. Kadang-kadang dah sampai separuh jalan Baru tertengok soalan Rupanya soalan satu lagi tu lebih mudah Tak nak macam tu okay. Dia akan jadi Berdebar-debar, dia akan jadi risau Dia akan jadi rugi masa So kena pilih jawapan yang tepat okay. Itu kemahiran-kemahiran Yang kita kena latih Setiap hari Baik untuk soalan esei ni dia berada di soalan nombor 6 hingga 9. Okey. Saya dah terangkan tadi kita kena fahami kata tugas. Tengok nyatakan, jelaskan, huraikan, mengapakah. Ni dah ulang banyak kali. Okey, perhatikan kata tugas ni. Kalau nyatakan tak perlu hurai, tak perlu contoh, fakta saja. Kalau jelaskan boleh bagi fakta, huraian. Kalau huraikan mungkin boleh bagi fakta huraian contoh. Tapi fakta huraian saja pun boleh. Okay. Mengapakah sama juga fakta huraian saja pun boleh. Okay. Tapi kalau ada setengah soalan tu dia panggil pemarkahan rubrik perlu ada fakta huraian contoh. Yang itu kita nak belajar malam ni. Kita nak tentukan mana yang nak buat fakta saja, mana yang nak buat fakta huraian, mana yang nak buat fakta huraian contoh. Okay, nak nak drill balik. Kita dah tahu. Tapi nak ulang kaji balik semula. Ha? Mungkin apa yang saya bincangkan hari ini, malam ini, ada masuk dalam exam nanti. Terutama SPM nanti. Saya harap apa yang saya bincangkan ni gunalah sepenuhnya. Catatlah apa yang penting. Okay, dan buat latihan selepas ini. Gunakan ha, pengetahuan yang ada ni untuk tulis sebaik mungkin dalam exam nanti. Okey. Baik. Soalan dia mesti ada ciri faktor kesan langkah. Biasanya tak boleh lari daripada bentuk soalan. Macam juga struktur hari itu. Lebih kurang sama. Okey. Nah, tengok wajaran markah di hujung soalan. Biasanya soalan dia ada satu sampai enam. Ha, dia trend dah sekarang. Soalan essay pun ada yang satu markah. Mungkin sebab nak bagi senang kot. Okey. tapi kebiasaannya soalan esei berada di empat, lima atau enam markah. Okey. Soalan empat markah macam mana nak jawab? Kena ada fakta, kena ada tambah huraian dan contoh. Kalau soalan enam markah, terus fikir enam markah fakta, huraian, contoh. Selain pada tengok kata tugas tadi, tengok markah pun boleh membantu untuk faham macam mana nak bagi jawapan terbaik. Okey, Kerana soalan enam markah ni mungkin soalan rubrik. So kalau kita nak kenal soalan rubrik, dia enam markah. Nanti saya akan terangkan lagi detail untuk bahagian soalan rubrik. Okay? Setiap soalan mesti ada pecahan satu atau dua soalan rubrik. Uh, tahun lepas, tahun uh, bermulanya uh, COVID-19 kan uh, Terjejas kan PKP uh, Ada tujuh soalan rubrik SPN 2020 Tahun ni saya rasa ada lapan soalan rubrik Macam mana jadi lapan tu? Okay. Soalan enam contohnya Dia ada A, B, C, D Katalah ada A, B, C, D Soalan rubrik berada di soalan muntah mungkin soalan A, mungkin soalan B, mungkin soalan C, mungkin soalan D. Tapi ada dua soalan daripada empat tu. Soalan enam ada dua. Soalan tujuh mungkin ada dua. Lapan ada dua. Sembilan pun ada dua. Dia adil lah. Siapa yang nak jawab soalan enam ada dua rubrik juga. Siapa yang nak jawab soalan lapan pun ada dua rubrik juga. Okay. So kalau setiap soalan tu empat soalan tu ada dua soalan rubrik maka ada lapan lah rubrik. Tapi bukan lapan kena jawab semua. Kena jawab berapa? Empat je lah. Sebab awak jawab dua soalan sahaja. Ha, jelas kat situ ya. Okey. Jika soalan empat markah, jawapannya sekurang-kurangnya empat fakta. Bagilah empat fakta dapat empat markah. Kalau dia tak bukan soalan rubrik, tak apa bagi fakta pun. Walaupun duduk di esay. Tapi sebaik-baiknya tengok kata tugas, bagilah dua fakta dan huraian. Kalau soalan enam markah pula. Tengok ah, ha? Kalau dia kebetulan awak jawab fakta sahaja tu bukan soalan markah rubrik. Dapatlah juga Markahnya 6 bagi 3 fakta huraian ataupun bagi 6 fakta pun dapat 6 markah. Tapi adakah kita tahu itu bukan rubrik? Kita tak tahu. So, langkah selamat sekurang-kurangnya bagilah 3 fakta huraian atau 2 fakta huraian contoh. Minimal tu nak bagi lebih pun baguslah untuk dapat 6 markah. Okey, dan ingat lagi sekali saya ajar, kalau soalan struktur boleh tulis poin. Kalau soalan esei, saya tak galakkan tulis poin. Tulis bentuk esei. Okey, jelas kat sini? Belajar, murid-murid, depan saya ni. Jelas tu? Jelas. Okey, eh? kalau ada ta nak tanya, terus tanya, tak ada masalah. Saya boleh terus bincang. Baik. Soalan esay 40 markah, biasanya soalan geografi manusia, biasanya ada juga soalan geografi fizikal. Okey, penduduk, pertempatan, sumber, pengangkutan tu tak ada. Aa, mungkin dia masuk dalam kegiatan ekonomi. Okey, tapi saya letak juga kat situ lah. kut ada kan. Okey, dalam tajuk khas pengangkutan tak ada. Kegiatan ekonomi. Soalan dia ada soalan peta Malaysia. Mungkin ada juga soalan dunia ha, Kita tak tahu Buku teks ha, du, okay, SSM ni Banyak soalan tentang peta dunia okay, Ada soalan pemakaian rubrik okay, Soalan dia biasanya nak tanya pendapat kita Ataupun cadangan kita Biasanya kita akan jumpa bentuk soalan tu Mengapakah Bagaimanakah okay, Boleh catat ha. Kalau nak tahu tu soalan rubrik, biasanya lah soalan-soalan berbentuk mengapakah, bagaimanakah. Okey. Dan dia juga ada stimulus macam struktur. Ada yang tak ada tapi trend sekarang saya dapati soalan esay pun ada stimulus. Stimulus tu apa? Mungkin foto, peta, jadual, rajah, pernyataan. Okey, okay. ringkas-ringkaslah. Ah, daripada empat soalan tu dia, dia bagi satu gambar ke dia akan tanya okey kalau tak ada pun tak ada masalah lah sebab soalan esei kan soalan struktur confirm ada soalan esei mungkin ada mungkin juga tak ada tapi saya sebut sini mungkin ada lah <tuh> baik ha, ni tak sempat nak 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 cantikkan slide saya ni ya saya nak tulis yang mana tak ada yang mana ada ni ha, tapi tak apalah Okey, tajuk popular untuk tingkatan 4. Tengok ah. Untuk soalan esei bab 5, 6, 7, 8. Ah, mungkin sampai situ ataupun sampai 7 saja dia tak ada dalam soalan esei. saya tak pasti juga. Okey, ada yang kata mungkin ah, uh, sampai gerakan jisim mungkin tak keluar Ha, soalan esei, kajian jisni dia banyak soalan di struktur, begitu juga sungai atau ombak. Tapi sungai saya rasa, saya rasa pendapat saya ni ada kaitan dengan sumber air. Sumber air dia boleh masuk soalan esei. Ombak pun sama ada kaitan dengan uh, pantai, kan? Uh, kegiatan ekonomi pun boleh kait dengan kat situ tenaga ombak dan sebagainya. So saya masukkan sungai, ombak, penduduk, migrasi, ketepatan, urbanisasi selalu boleh tanya dalam soalan esei. Okey, kalau nak baca, nak baca lebih lah bahagian bab-bab yang saya tulis ni. Okey. <goda> Baik, untuk tingkatan lima, dia banyak bab. Tapi boleh saya gabungkan sekali. Bab tiga dan empat, iklim dan cuaca. Ha, dia ada iklim dan cuaca. Ada pula uh, pengaruh Manusia terhadap iklim dan cuaca Okay, fenomena Pengaruhnya, semalam saya dah terang kan Yang dua hari lepas saya dah terang Bagaimana iklim mempengaruhi kegiatan manusia, bagaimana kegiatan manusia Mempengaruhi iklim, uh, ada dalam tu Mungkin ada dalam soalan esei. Bab lima dan enam okay. Tumbuhan semula jadi dan Hidupan liar okay. uh, Yang bab lima tu Jenis tumbuhan semula jadi dan Taburannya dekat dunia tu ya. Yeah. Ha, yang ni tak sempat saya nak ajar dalam didik TV. Ha. didik TV sekarang dia ulang siar je. Dia tak ada dah uh, yang baru. Okay. Sebab mungkin dah bersemuka dan sebagainya. Ha, uh, bab dia ada pemeliharaan. Pemuliharaan. Tumbuhan semula jadi dan hidupkan liar. So, saya gabungkan sekali lima dan enam tu dia ada kaitan. Nak suruh senang awak nak baca. Bab tujuh, bab lapan, sumber tenaga dan kesan sumber tenaga terhadap alam sekitar. Okey. Kebanyakannya kepada alam sekitar. Okey. Dalam buku teks dia sebut macam tu kan. Okey. Mungkin ada jugalah untuk aa, aa, manusia. Okey. Tapi kebanyakan soalan, saya rasa dia akan tanya kesan sumber tenaga terhadap alam sekitar. Taburan sumber tenaga. Sumber tenaga ada banyak kan. Okey petroleum yang boleh baharu, tak boleh baharu. Kena study lah. Okay. Kegiatan ekonomi. Ada banyak juga kegiatan ekonomi. Ya, pertanian, perindustrian, perlombongan. Mungkin juga masuk pengangkutan dekat situ. Okay. pembinaan, penternakan. Okay. tengoklah trend soalan tahun ni nak berat soalan nak masuk yang mana. Okay. Saya tak boleh nak spot lagi sekarang. Awak kena baca dulu. Nanti dah hujung-hujung tu baru kita fokus. Straight betul-betul yang rasa-rasa masuk dalam exam. Okay. Baik. Ini ada beberapa contoh je. Saya tak bincang semua. Okay. Katalah soalan tanya tentang kesan rumah hijau. Banjir. Pulau haba. Peningkatan suhu. Hujan asid. Jerebu. Kemarau sangat popular tajuk ni. Ha, tajuk ni sangat popular, mungkin berada di soalan struktur, mungkin juga berada di soalan esei. Tumbuhan semula jadi, sangat popular juga. Saya ambil out popular-popular je. Eh. Okay, tumbuhan semula jadi ni, kebanyakannya soalan dikaitkan dengan hutan hujan tropika. Kita lah hutan katulistiwa tu. Dalam hutan hujan tropika, dia boleh tanya hutan paya bakau hutan dipterokap. Okey, uh, ha, hutan dipterokap tu apa? Hutan hujan tropikal lah yang tanah pamah di kawasan dalam hutan tu yang ada kawasan tanah pamah. Okey. Okey. Hutan monsun tropika boleh tanya juga. Okey, kat mana hutan monsun tropika? Boleh respon. Kat mana hutan monsun tropika? Di Malaysia juga ke? Hmm. Thailand. Ah, ha, di Thailand eh. Nak senang Thailand lah rujuk. Okey, ataupun Myanmar pun ada atas-atas sikit pada Malaysia Adalah kan. Indonesia ada sikit. Tapi biasanya kita rujuk Thailand lah. Okey. Dan conifer, hutan pokok tirus. Ah, ha, mungkin juga ada sebab dalam buku tak ada. Okey, popular juga soalan ni. Dia boleh kata Bandingan antara tiga-tiga, banding antara dua, persamaan dia, ciri-ciri dia, okay. kepentingan hutan, okay. jenis, ciri, kepentingan, langkah mengekalkan hutan. Dan nah, mungkin juga diselitkan soalan ekosistem. Apa maksud ekosistem? Hubung kait. kan? Hubung kait antara abiotik dengan biotik. Okay. Ekosistem ni tak kira lah dalam hutan pun ada ekosistem, dalam air pun ada ekosistem, mana-mana pun asalkan ada hidupan kat situ, ada abiotik dengan biotik, itulah ekosistem. Ada juga yang tanya kesan bukan terhadap ekosistem saja, kesan mungkin terhadap biodiversity. Sama tu. Masuk dia yang sama, lebih kurang sama. Okey, keseimbangan ekosistem, biodiversity, Alam sekitar lebih kurang sama jawapan dia. Jangan pelik pula. Okay. Baik. Penduduk. Ha. Mungkin ada pengiraan tentang kepadatan ataupun perubahan penduduk. Pertumbuhan penduduk. Kita ha. tengok balik ya. Ada tak pengiraan? Kalau bukan masuk dalam soalan esik, mungkin ada juga dalam soalan objektif. Ataupun struktur pun mungkin berlaku. Okay. Ada kadar kelahiran, ada kadar kematian. Ha, faktor mempengaruhi kenapa orang ramai lahir ha, dalam tahun tersebut ataupun dalam negara tersebut. Kenapa kurang lahir? Kenapa ramai mati? Kenapa kurang mati? Macam mana nak elakkan daripada ramai mati? Contohlah. Ha, kena tadi. Migrasi. Ha, migrasi popular. Migrasi ni. Migrasi dalaman. Migrasi antarabangsa. Okay. Kalau di Malaysia, siapa yang datang ke Malaysia? Kenapa dia datang ke Malaysia? Faktor tarikkan. Faktor tolakkan. Okey. Piramid penduduk. Selalu kita belajar progresif lah. Tapi tengok juga yang stabil, yang peralihan, yang terganggu. Okey. Mungkin ada pertempatan tapi tak, tak sempat nak buat slide. Eh. Tengok yang terus sumber. Tak sempat nak, nak, nak ubah pun tema tujuh tu. Bukan tema tujuh. Eh. Sumber je. Dia ikut bab dah sekarang. Dia ikut tema. Okey. Dalam sumber ada soalan berkaitan dengan sumber tenaga. Eh? Ada soalan berkaitan dengan petroleum. Ada soalan berkaitan dengan sumber alternatif, sumber boleh baharu. Okay. Uh, ni bincang lah. Ni, ni slide. Lama saya tak ubah dia punya dalam. Okay, saya sebut petroleum tu sumber tak boleh baharu. Gas asli petroleum arang batu. Sumber alternatif, sumber boleh baharu. Solar, kuasa elektrik hidro okey air kan ombak biodiesel uh, apa lagi banyak lagi uh, mungkin boleh cat, boleh tengok dari segi uh, hidrogen okey nuklear uh, yang berkaitan dengan sumber boleh baharu okey yang popular selalunya solar dengan kuasa elektrik hidro lah okey dan kegiatan ekonomi sebab dia banyak sangat Confirm ada satu atau dua Confirm ada Okay, kegiatan ekonomi ni Sama ada pertanian Perikanan dah keluar Dua tahun lepas ha, Pembuatan ha, Lama dah tak keluar saya rasa Lancongan pun tak keluar lagi Pembinaan dah pernah keluar Pembalakan selalu dah keluar Dalam soalan mana-mana pun Penerbangan hutan kan Okey, penternakan pun sama Tahun lepas pun ada Aquaculto Okey, nah, pengangkutan kemungkinan masuk dalam keadaan ekonomi kita tadi kan? Okey. Okey, dari segi rubrik pemarkahan. Okey, nak cerita sikit tentang rubrik. Kalaulah soalan tu adalah soalan yang pemarkahan rubrik. Okey, nah, ada telefon pula. Saya kena engagekan telefon saya ni dulu. Tak boleh angkat lagi. Okey. Soalan rubrik ni selalunya dia tanya tentang isu semasa. Isu semasa apa? Isu semasa sekarang apa? Uh, contohlah kalau katalah dia nak keluar soalan pandemik COVID-19. Boleh? Okey. Apa yang menyebabkan uh, ekonomi kita terjejas uh, akibat daripada uh, COVID-19? Boleh. Uh, tak tahulah dia masuk ke tak. Okey. Uh, boleh reka-reka soalan lah macam tu. Ataupun isu semasa apa lagi? kesesakan lalu lintas, uh, pencemaran udara, uh, pembuangan sampah. Ha, banyak kan? Uh, isu orang asing masuk ke Malaysia sekarang ni tak masuk lah. Tak balik. Uh, ada juga masalah apa masalah di bandar, asem, apa masalah di luar bandar. Itu isu-isu semasa. Okay? Yang perlu kita kaitkan dengan situasi sebenar kehidupan kita. Okey. Pelajar perlu jawab lengkap fakta huraian contoh. Okey, kalau tulis fakta saja, dah tak boleh nak jawab fakta sajalah. Tak apalah sekurang-kurangnya ada dua markah. Tapi janganlah buat macam tu. Okey, fakta huraian contoh dapatlah enam markah. Kalau tak ada salah satu contoh tak ada, tak dapat enam markah. Mungkin dapat empat markah saja. Huraian tak ada, lagi tak dapat markah. Okey. Dia tak pergi ke aras dua. Dia mungkin duduk aras satu saja. Okey. Tapi kalau saya, saya nak ambil yang bawah sekali tu. Saya nak awak buat. Semua orang nak A plus. Semua orang nak A solid. Semua orang nak A minus. Saya tak nak pergi ke B, C. Saya anggap awak semua calon saya yang akan dapat A. Okey. Awak buatlah dua atau tiga set. Maksud set tu apa? Fakta, Urayan ada dua kali huraian baru contoh. Ataupun tak boleh sangat. Boleh buat fakta, huraian, contoh. Lepas tu kat bawah tu letaklah fakta saja Dalam bentuk esay ya. Tulis poin. Titik sambung esay. Titik sambung esay. Bukan dash-dash poin-poin tak nak. Okay. Yang terbaik kalau boleh sebab dia nak fakta huraian-huraian contoh tu sebab nak huraian mendalam. Jadi kita gunakan kaedah tu. Okay. Ini contoh. Ha, katalah pekerja asing. Langkah yang perlu dilaksanakan untuk mengurangkan pengambilan pekerja asing. Kan? Dua tahun lepas ni soalan ni keluar rubrik. Eh? Macam mana nak dapat jawab, arah tiga jawapan terbaik nak bagi? kalau awak boleh tulis huraian dia, fakta kena adalah huraian dia mendalam, rasional dengan soalan, relevan dengan soalan, contoh pun sesuai. Baru dapat aras tiga. Aras dua, huraian hanya rasional je, tak mendalam. So, perkataan mendalam tu saya terjemahkan untuk awak jawab, kena ada huraian-huraian. Bukan huraian saja. Kalau huraian saja baru jadi rasional. Okey. Kalau tak ada huraian, umum. Satu je aras dia. Dapatlah dua markah maksimum. Okey, faham tu? Ni contoh. Ha? Saya bagi contoh dulu. Langkah. Kata tadi nak kurangkan pekerja asing kan? Langkah yang perlu dijalankan untuk mengurangkan pengambilan pekerja asing. Ini kita panggil pemulaan ayat kan? Muka dimah kepala tajuk dia. Tulislah sebab ni soalan esay. Soalan duduk di kertas soalan. Kita jawab pada kertas kajang. So, soalan tak nampak. Jadi, untuk memudahkan pemeriksa, kita tulis dulu sedikit ayat pendahuluan tentang soalan. Pihak kerajaan haruslah mengadakan sistem kota. Ini pelajar pandai ni sistem kota. Okay. Kita pun pandai juga kan. Ha. Sistem kota kepada pekerja asing dalam bidang ataupun sektor tertentunya. Akhir sekali pihak kerajaan mestilah meningkatkan pendapatan. Kita baca semua ayat ni, dia baru ada dua je yang merah ni. Panjang dia tulis tapi dua je yang merah ni. Sistem kota dengan meningkatkan pendapatan. Yang lain, hak ini menyebabkan dia tambah je ayat ni nak bagi panjang. Tak ada isi pun. Okay, yang itu takut. Saya takut ni pelajar kita macam tu. Tulis panjang tapi mengarut merabang sekali. Okey. takut macam tu. Sedap buat tengok macam tak angkat muka menulis kan. Risau kawan belakang. Tapi tak apa-apa tulis. Tak perlu tulis panjang yang mengarut-ngarut. Ayat meleret-leret. Terus straight to the point. Tapi hurailah sikit supaya orang baca tu sedap. Okey. Dia dapat berapa ni? Dia hanya dapat arah satu. Dua markah saja. Okey. Ini calon yang lain. Dia dia buat dash. Okey, dia buat dash tapi cara dia buat dash tu dapat markah tinggi. Okey, langkah yang perlu dijalankan untuk mengurangkan pengambilan pekerja asing titik-titik ataupun dia tak nak buat macam tu, dia sambung ayat esei SA pun boleh. Dash. Yang pertama, menggunakan mesin dan jentera yang moden dan canggih dalam industri seperti di kilang dapat mengurangkan penggunaan pekerja asing. Okey, tak apalah. Kita baca dulu semua. Okey. Ha, ini kesilapan dia kalau dia buat sambung lebih cantik sikit. Tapi kalau dia buat dash macam ni dia agak macam putus sikit lah. Eh. Melanjutkan usia persaraan bagi orang yang bekerja seperti melanjutkan usia ke 60 tahun. Naga kerja tempatan dapat diteruskan sehingga usia persaraan Okey Jadi dia ada dua poin kat situ Dua fakta kat situ Cuma cara dia hurai mungkin tidak mendalam Dan contoh dia mungkin tidak uh, berapa relevan Okey uh, Mungkin ada contoh usia 60 tahun Walaupun ada perkataan seperti dikilang tu uh, Kita mungkin anggap contoh dia tak kuat Okey, jadi didapat aras 3. Sebab Cuma tak boleh bagi 6, bagi 5 je. Okey, itu penilaian pemeriksa. Kalau sedap ayat tu tak ada huraian pun mendalam, contoh relevant, dapat 6. Okey. <tuh> Macam ni pula. Menggunakan perkhidmatan layan diri seperti restoran mengurangkan pengambilan pekerja asing, contohnya Restoran tersebut memberi alat kawalan kepada pelanggan dan memanggil pelanggan menggunakan alat tersebut. Dia cerita macam mana perkhidmatan layan diri itu. Dengan contoh restoran. Okay. Yang kedua, menggalakkan wanita untuk bekerja dapat seimbangkan tenaga kerja tempatan antara lelaki dan perempuan. Mengurangkan pengambilan pekerja asing dari luar negara. Seperti Indonesia. Yang kebanyakannya pekerja asing wanita yang bekerja sebagai pembantu rumah di Malaysia. Sebelum dia titik tu kan ada beberapa penerangan. Contoh, seperti dia, Indonesia lah pekerja dari negara luar kan. Okay, so kita baca dia. Mungkin ayat ni ayat pelajar lah, tak sedap lah sangat. Tapi dah cukup untuk bagi arah tiga markah enam. Okay. Ha, kalau ayat lagi sedap, pelajar-pelajar panglima mungkin lebih mahir menulis. Bagilah yang terbaik. Okay. okay. Ada juga dalam soalan esay, soalan peta. Jangan lupa. Walaupun ada soalan esay, tapi antara empat soalan tu mungkin ada soalan peta. Okay. Ya, dia tanya lokasi. So, kena belajarlah peta ni. Ha, ada dah saya share kan bahan nak belajar peta ataupun buku teks pun boleh tutup buka tutup buka tengok lokasi try hafal okey kena buat latihan peta kosong eh Baik ha, kalau nak tanya ni apa ha, contohlah dekat uh, apa sempadan uh, Terengganu dengan Pahang ibu negeri ataupun pusat pentadbiran warna merah tu yang pertama mungkin boleh jawab apa? Ibu negeri yang sepadan dengan Terengganu. Kita lah kan. Kuantan contoh. Okay. Mungkin lokasi yang saya letak tu mungkin ke atas sikit pun oh, tak perasan kot. Kuantan duduk situ. Okay. Katalah selagi tu contoh dalam negeri apa tu. Kawasan perindustrian saya kata contoh. Saya bagi merah yang kedua sini. ah ha, sini ni. ni. Ha, apa maksud dia? Apa nama lokasi ni? Ha. Apa nama lokasi ni? Kawasan perindustrian. Katalah sini dia tanya. Kawasan industri. Mana industri di Malaysia? Saya rakam ni. Seluruh Malaysia saya share video ni. Pelajar Pahlima tak boleh jawab soalan industri di Malaysia. Dalam negeri apa ni? Mana senyap sunyi ni Haa dalam negeri Selangor betul ha, Selangor kalau industri Apa bandar dia kurang Hanya kurang tu lah Senang orang hmm. lain senyap je Tak ingat? Boleh sebut orang lain pun jangan diam Di Selangor ada kawasan industri utama Memang utamalah dia Malaysia bukan Selangor je Nama tempat ni industri ni kalau keluar soalan industri Apa nama tempat tu? Buat kereta otomotif pun kat situ ke, cikgu? Ha mungkin otomotif tapi dia tak sebut otomotif pun umum pun boleh Betul juga apa Kalau otomotif apa kalau tu okay. Uh, ha, kereta. dia nak nama lokasi. Eh uh, Syailam. Syailam, okey. Ha, ada penyelamat bumi. Orang lain tak tahu dah tu. Kan? Nak kena study lagi baru tanya dua soalan baru tentang peta. Okey, dah senyap sunyi dah. Okey, mungkin dia tanya kat sini pusat pemprosesan. Ah, ha, gas asli. Apa? Ha, kan? Soalan krik-krik ni. Soalan peta masuk eh. Soalan esay. Tak boleh jawab juga yang lain. Mula dengan B. Saya, saya dah uh, tak boleh. Saya tak boleh share dah video ni pada orang. Tegan saya. Kalau 85 tak dapat jawab ni. Eh, Bintulu betul. Koratu je lah penyelamat bumi yang kedua. Okay. Satu lagi kat sini kalau dia tanya pulau lah. Ha, saya jawab sendiri aian ni ya. Nanti memang dah tak tahu ni. Pulau Labuan. Okay. Okay kalau nak tanya tentang S apa. Gunung Tertinggi. Gunung Kinabalu. Nak tanya pasal Q pun boleh. Apa. Apa tu Q tu? Cameron Highland dia tanya dan saya jawab apa tu P ni? Saya tanya dan saya jawab Langkawi. Apa ni R? Mungkin ada gua kat sini, gua Niah ha, mungkin. Ah, ha? soalan-soalan macam tu lah yang akan ditanya. So, gambaran saya pada malam ini ialah pelajar saya tak ingat peta. Balik tadi peta. Okey. Ni ada depan saya malas nak sebut nama. Tak ingat peta. Empat markah dah ke laut. Dah rugi dah. Okey. Kena hadapilah kenyataan. Awak tak ingat. Awak tak boleh sebut kan? Ha kena belajar. Kena belajar. Okey. Baik. Ini contoh soalan-soalan asid lah. Ada keluar soalan jerbu contoh ataupun hujan asid ke pulau haba ke. Mengapa dia tanya? Ha ni berapa contoh ah. Okay, disebabkan oleh asap kilang. Nak tulis point ke? Tak. Ni jawapan je. Awak sambung ayat-ayat ni. Nanti saya bagi ha, dia punya video ni, awak boleh pause, boleh apa stop sekejap, tengok ayat, sambung dalam bentuk essay Saya sengaja bagi point. Saya nak suruh awak sambung ayat ni nanti. Okay? saya nak bincang semua tak sempat. Saya kata sejam saja malam ni kan. Macam ni nak sambung ayat? Saya bagi satu contoh. Ha? Okey. Kena ada kepala tajuk tak? Pem Muka dimah dia tak? Pemulaan dia? Kena. Apa dia? Kalau ditanya mengapa fenomena cuaca seperti jerebu? Katalah kita ambil jerebu. Ha? Berlaku di bandar-bandar besar. Jerbu sering berlaku di bandar-bandar besar kerana okey, banyak asap, kilang dan kenderaan bermotor seperti karbon monoksida atau karbon dioksida. Okey. Ataupun boleh tulis berlakunya pembakaran terbuka. Okey, orang ataupun individu ataupun masyarakat membakar sampah sarap secara terbuka. Ada huraian ada. Sebab, tak? Ada. Sebab soalan esei. Salah. mengapakah? Sambung lagi, tak payah buat point, sambung lagi. Okey, terdapat juga pembakaran bahan api fosil. Daripada mana? Daripada petroleum ke diesel ke, tak kisahlah. Okey. Tadi asap dapat satu markah. Ni asap kenderaan tak dapat satu markah. Ni dah pembakaran bahan api fosil. Dapat lagi markah lain. Mungkin berlaku juga pembakaran hutan. Ha, contoh dari negara jiran. Boleh juga. Ataupun kita nak tulis kekurangan pokok. Kak bandar kan tak ada pokok kan. Okay. Kalau dia kata pulau haba, ubah sikit. Bangunan tinggi, bangunan berkaca, berturap, tiada pokok, asap, sama je. Ubah suai soalan tu dengan jawapan yang sesuai. Okay. Mengapa penduduk pantai barat lebih padat? Dekat semelanjung Malaysia ni ada pantai barat, pantai timur. Pantai barat lebih padat. Kenapa? Okay. So, ada banyak peluang pekerjaan. Seperti perindustrian. Dapat dua markah. Okay. Tanah pamah yang rata dan luas memudahkan pembinaan pertempatan. Kalau nak bagi katalah ni soalan yang nak fakta orang yang contoh letaklah nama bandar di pantai barat. Banyak peluang pekerjaan seperti perindustrian contohnya Shah Alam. Kawasan tanah pamah yang rata mudah bina penempatan. Katalah ambil pantai barat contohnya uh, nak bagi apa? IPO contohlah kan. Ah ha, ataupun uh, Alostar boleh juga sebab dia di pantai barat kan walaupun dia utara sikit tapi dia di pantai barat. Okey. Kalau nak bagi contoh jangan bagi contoh semua Shah Alam ataupun nak bagi contoh apa lagi? Lembah Kelang, Kuala Lumpur, semua Kuala Lumpur tak boleh. Okey. Ha. dia bagi satu je lah markah kat situ. Okey. Terdapat juga sistem pengangkutan yang baik. Ha. Ataupun seperti jalan raya. Letaklah lebuh raya utara selatan sebagai contoh. Ini sebagai panduan saja jawapan ni. Awak kena sambung semula. Soalan saya dah bagi kat atas. Sambung jawapan tu. Saya nak tengok kalau tak sempat dua hari ni awak buat. Lepas exam pun tak apalah. Saya nak tengok ada tak pelajar saya yang nak buat benda ni. Nak pergi ke A plus tu. Dia bukan boleh duduk saja. Ingat tulis. Tak. Dia kena buat dulu. Susah dulu baru tu boleh tulis dalam exam nanti. Okey. Ada banyak jawapan kat situ kan? Okey. Okay. Mengapa kadar kelahiran meningkat? Ha, di sebuah negara. Katalah soalan ni ada dalam exam. Kenapa? Siapa nak respon? Ni ni masa awak pula untuk jawab. Siapa nak respon kenapa kadar kelahiran ke sebuah negara semakin meningkat. Ada negara meningkat ya, ada negara menurun. Kalau ditanya meningkat kenapa? Tak ada. Saya banyak respon. Malam ni kurang respon. Satu je. Nak nak saya nak lima dalam Excel kalau satu memang tak dapatlah markah satu je lah. Ta tapi sekurang-kurangnya dah bagilah satu. Taraf kesihatan tinggi. Taraf kesihatan tinggi. Okey. Bagus. Ada. Ada lagi orang lain? Saya tak nak kuratu saja. Minggu lepas hari tu kuratu tak ada. Orang lain boleh cakap je. Ha, ni kuratu ada orang lain pun kenapa? Senyap. Ha, Nurifah nak cakap tadi. Taraf pendidikan rendah. Cara pendidikan rendah, kenapa dia semakin meningkat, betul, betul ha. Ada lagi, ada lagi Dasar kerajaan cikgu. Dasar kerajaan boleh, ha. tapi kalau boleh Tambah sikit belakang kan Dasar kerajaan menggalakkan penduduk ramai, ha. boleh Bagus, bagus Peningkatan perkahwinan meningkat Ha, peningkatan perkahwinan um, Kita kata kalau perkahwinan tu, kita kata Uh, kahwin awal. Ha uh, okey. Mungkinlah kahwin tu meningkat, tapi kahwin tu meningkat. Kalau umur 60 baru kahwin, meningkat juga, tapi tak ada anak dah kan. Ha uh, kita ubah sikit. Kan tadi, tadi siapa cakap ni? Safiq ya. Samet, Samet. Samet okey Samet ya. Eh. Saya back key sikit Samet. Kita kata apa untuk meningkatkan kadar kelahiran ni? Uh, wanita ataupun berkahwin awal. Okey. Ha, pasangan berkahwin awal Kahwin awal lah umur 25 Kahwin dah contoh Jadi nak sampai ke umur 50 tu Sempat lah 7-8 orang Contoh kan anak dia sebab dia kahwin awal Sebab negara-negara Tertentu kalau yang cepat ha, Rakyat dia kahwin tu Ramai penduduk dia Kenapa dia cepat kahwin Sebab dia tak ada pendidikan tinggi Ada kaitan macam tu tadi Dia tak ada pekerjaan jadi si, jawapan dia boleh cakap kat situ. Okay. Uh, tiada pendidikan tinggi. Tidak bekerja. Mungkin boleh tulis kat situ. Okay. Ha, uh, apa lagi? Cukup lah kan? Uh, kita nak hurai. Saya, saya rasa kalau kita boleh hurai tiga, empat pun dah cukup dah. Okay. Sebab kalau tiga dah dapat enam markah. Fakta huraian dan contoh tu. Kalau fakta huraian saja pun dah dapat enam markah dah. Okay. Ada banyak sebenarnya. Awak tengok balik nanti. Saya akan share video ni kan. Kena buka satu-satu eh. Okay, katalah yang kedua. Macam mana pula nak kurangkan kadar kematian. Ha. Ada sebuah negara tu. Rakyat dia ramai mati. Sebab apa ramai mati? Mungkin tahap kesihatan dia lah. Kan? Okay. Jadi macam mana cara kerajaan tu nak kurangkan kadar kematian di negara dia? Ada cadangan? Perlu tak dia pertingkatkan taraf kesihatan? Perlu. Perlu. Okey, boleh tulis macam tu. Jangan nak tulis. Meningkatkan taraf kesihatan, meningkatkan kemudahan ataupun memodenkan perubatan ke melatih ramai uh, rakyat dia uh, apa uh, sebagai doktor ke kan ataupun mengimport pakar-pakar dari negara luar ke menambah ubat-ubatan secara percuma ke kalau orang tak mampu beli banyak sebenarnya inilah isu semasa yang kita tak payah hafal pun jawapan kita kena fikir logik dia Inilah yang dia nak bezakan pelajar yang cemerlang, sederhana dan lemah. Dia boleh kupas jawapan dia dalam bentuk yang apa yang dia faham. Okay. Banyak lah. Eh? Makan, makanan kesihatan, pemakanan sihat, tingkatkan gaya hidup, bersenam ke. Kuranglah kadar kematian. Okay. Fakta ni ada kat sini. So awak kena sambung-sambung semula jadikan bentuk esay Kena tulis balik sebab kalau kita tengok saja tak buat dia tak ingat. Harap-harap dengan kita buat ni soalan tu keluar dalam exam kita ingat. Okey. Ada banyak lagi soalan ni. Yang seterusnya eh. Bagaimanakah cara untuk mengurangkan migrasi penduduk dari luar bandar ke bandar? Soalan popular migrasi luar bandar ke bandar. Macam mana cara nak kurangkan? Ha. Banyak kali dah bincang soalan ni. Memajukan sektor ekonomi luar bandar. Okey. Tak habis lagi. <laughs> Syamil selalu tak habis. Ha, Kalau kita kata memajukan ekonomi, tak habis meh. Kena cerita ekonomi apa luar bandar tu? Pertanian, pertanian. Haa, kena sebut ah, apa nama pe ekonomi pertanian ataupun memajukan aktiviti pertanian di luar bandar. Memodernkan pertanian. Sebab kat luar bandar ada pertanian kan? Kalau kita sebut petani saja, dia jadi umum. Apa apa ekonomi tu? Haa, okey. Boleh baiki, bagus. Kalau tak jawab, saya tak tahu awak salah kat mana. Okey. Lagi boleh apa lagi? Kalau uh, membuat pembangunan bandar di kawasan luar bandar. Okey, contohnya buat apa Alia? Nah, saya nak suruh awak dapat markah Alia. Contohnya dia buat apa? Pembangunan saja pun tak habis lagi juga. Kalau kalau buat bandar macam dalam uh. kawasan pembangunan wilayah macam tu. Okey, saya back to. Ah uh, dia dia kalau boleh nak buat pembangunan tu, membina jalan raya, membina infrastruktur. Okey, awak pegang perkataan jawapan ni, menam meningkatkan ataupun menambah infrastruktur. Seperti jalan raya. Ataupun nak letak apa lagi? Tempat uh, institusi pendidikan tinggi contoh. Jadi majulah kawasan tu. Kan? Okey. Ha. Boleh ya? Eh? Itu antara beberapa contoh. Ada banyak contoh sebenarnya. Awak tengok balik. Apa yang saya tulis ni. Awak buat ayat semula. Eh? ya. Okay. Ciri-ciri penduduk yang mempunyai piramid progresif. Progresif macam mana? Negara mana progresif? Negara mana progresif? Malaysia progresif tak? Belum study lagi. Dua hari lagi ada. Belum study lagi. Malaysia progresif tak? Macam ya kan? Macam tak. Tak tahulah cikgu. Ha, kena balik baca. Malaysia progresif. Okay. Ha, nak senang. Progresif ni macam mana? Dia macam piramid yang bentuk tajam di puncak atas lebar di bawah. Dasar dia Itulah progresif Macam mana pula Peralihan Stabil Terganggu Kena stabil lah Okay Ada kelahiran tinggi Ada kematian tinggi Sini Dia ada kaedah Macam mana nak jawab Walaupun kita tak ingat Kalau keluar soalan macam ni Saya bagi teknik ya Jangan cerita korang Tak cerita apa Dah video kan dah Dah rekod Okey, kadar kelahiran tinggi kita lupa. Eh, kadar kelahiran tinggi ke rendah? Tak tulis dua-dua. Kadar kelahiran tinggi se kadar kelahiran rendah se. Kan? Ha. kalau dia nak bagi markah, dia bagi ya satu. Dia kata awak ni tak tahu ni, dia tak bagi. Setakat ni dia bagi kalau dia soalan esei. Mana tahu-tahu ni saya hmm kita ni orang lain semua tahu pula. Dia tak bagi, tak tahulah. Harap-harap dia bagilah. Kalau dah tahu dah kadar kelahiran tinggi, tak payahlah buat dua. Ha? Saya dah tahu dah sebenarnya dia kadar kelahiran tinggi. Saja je saya nak test pemeriksa. Dia nak bagi ke tak bagi? Tak payah. Okey? Jelas lah. Dah kadar kematian tinggi juga. Macam mana kadar kematian tu tinggi? Kita tengok puncak dia tajam. Maksudnya tak ramai orang kan? Tak ramai orang. Ramai matilah. Ya kita tengok dasar dia lebar. Maksudnya ramai orang lah. Macam mana kita nak tahu ramai? Kadar kelahiran ramai, ramai tinggi lah. Kat bawah lahir, kat atas mati. Kat tengah dewasa, kanak-kanak. Okay? Ha, uh, tu jawapan dia. Saya cuma buka-buka saja. Awal nanti dah nak tulis tu, stop. Tulis dulu. Lepas tu, uh, apa? Uh, play balik. okey, uh, okay? Kita ada lagi lebih kurang uh, 12 minit. Apa? 7 minit. 7 minit. Okey. kan faktor mengenai tempatan luar bandar. Ah, ha, tempatan luar bandar. Faktor kenapa wujudnya tempatan luar bandar. Kalau keluar soalan macam ni eh. Contoh tempatan luar bandar ni apa? Ah, ha, kawasan tu contohnya dataran Kedah, Delta Kelantan sebab ada tanah pamah yang rata dan luas. Tak kira lah luar bandar ke bandar ke. Jawapan tanah pamah rata dan luas ni confirm betul pinggir pantai mungkin tempat lain di tepi pantai contoh Mersing, Kemaman. Okey, Kuantan tak dia bagi contoh. Sebab apa? Sebab dia bukan luar bandar. Sebab dia bandar, dia ibu negeri. Okey, tengok juga contoh yang mana yang sesuai lah walaupun dia pinggir pantai, tak boleh tak boleh bagi contoh Kuantan. Okey. Jaringan pengangkutan yang baik. Ada kegiatan ekonomi tadi kan? Samir awak sebut tadi kegiatan ekonomi kalau boleh sambung kat belakang apa kegiatan ekonomi dia eh jangan habis sampai kegiatan ekonomi saja okey kita bagi sikit lagi ha apakah masalah yang dihadapi oleh penduduk akibat proses pembandaran pembandaran ni kalau nama lain dia kita panggil urbanisasi ada masalah ke kalau berlaku berlaku proses pembandaran atau urbanisasi ada apa dia? Pencemaran udara, pencemaran air, suhu meningkat ataupun jadi pulau haba. Nilai hartanah meningkat. Dah ulang banyak kali ni soalan ni. Banjir kilat, mungkin ada masalah sosial seperti jenayah ataupun setinggan. Okey, ingat ah, proses pembandaran ni urbanisasi. Okey, ciri-ciri bandar satelit Mungkin ada juga tentang pembandaran dia tanya pasal bandar satelit. Apa dia bandar satelit? Bukan satelit bumi tu. Bukan berserah tu. Bukan. Bandar satelit ialah bandar yang menyokong bandar utama. Bandar besar Kuala Lumpur. Bandar-bandar kecil uh, di sekitar Kuala Lumpur tu menyokong dia. Jadi orang nak pergi ke bandar Kuala Lumpur tu tak payah pergi dah sekarang. Sebab jam. Sebab padat. Kerana apa tak payah pergi? Di Petaling Jaya. Mungkin di Kelang di Ampang dah ada perkhidmatan yang sama di Kuala Lumpur. So tak yang pergi. Okey, untuk apa? Kurangkan -kurang kesesakan. Ada menyediakan petempatan uh, di luar bandar. So tak yang pergi buat rumah kat Kuala Lumpur dah. Okey. Ada infrastruktur dan sebagainya untuk ciri-ciri uh, bandar satelit ni dia sediakan kemudahan yang sama seperti bandar induk. Semua jawapan dah ada, awak tambah jadikan dia sebagai esei. Okey, saya nak skip cari mana hak yang rasa penting. Okey, ni ada 3R. Semua ni kena buat balik ya. Eh. Teknologi hijau, sebab kita ada lebih kurang 4 minit saja lagi, lagi. Saya lajukan supaya awak ada kat sini contoh soalan dan contoh jawapan untuk awak study. Okey, uh, pengakutan udara ni tak perlu. Okay, nombor 15 ni tak perlu eh. Sesakkan ni boleh. Okay, saya nak pergi eh, uh, soalan rubrik satu. Jadi saya lajukan sini eh, okay. Tiga minit. Okay, rubrik ada tiga aras. Aras satu paling rendah. 1 atau 2 markah, aras 2, 3 atau 4 markah, aras 3, 5 atau 6 markah. Okey, tadi dah tengah sikit. Contoh soalan, pada pendapat anda, apakah usaha boleh diambil memasukkan negara bebas daripada masalah jerbu? Katalah keluar soalan, fenomena iklim jerbu. Apa? Macam mana kita nak atasi? Kena jawab macam tu, lebih kurang. Eh? Nak buat ayat sendiri pun tak apalah, saya cadangkan ayat dia macam ni. Usaha yang boleh diambil untuk mengatasi masalah jerebu ialah mengurangkan pemberasan asap kilang dan asap kenderaan kerana asap mengandungi karbon monoksida dan karbon dioksida. Tadi kan saya dah buat dalam soalan uh, esay yang atas tadi kan. Lebih kurang macam inilah ayat dia. Penduduk boleh mengurangkan penggunaan kereta sendirian dengan menaiki pengangkutan awam dan berkongsi kereta. Kalau nak bagi contoh pengangkutan awam tu boleh LRT boleh. Tapi sebab saya dah gabung-gabung ayat ni. Macam-macam ha, okay. boleh buat lagi. Tambah. okey? Dengan menaiki dengan kotak awam tu. Ataupun berkongsi kereta ke tempat kerja. Hilang juga. Perlu menapih asap. Contoh seperti kilang kelapa sawit. Felda ke FGV ke nama. Saya letak je FGV tu. Betul ke tak tu. Okay. Okey. Yang kedua. Perenggan kedua. Nak buat perenggan lebih, lagi, lagi cantik. Eh. Tak nak buat perenggan pun tak apa. Mengelakkan pembakaran sampah sarap dan sisa pertanian secara terbuka. Elakkan bakar sampah ataupun bakar sisa pertanian terbuka. Okey, terang lagi. Asap dan pembakaran terbuka ini akan menghasilkan gas metana. Gas metana tu jadi contohlah yang uh, terperangkap di udara. Contohnya pembakaran tayar terpakai atau pembakaran jerami padi. Okey, jadi lengkaplah ayat tu. Ha. saya kata nak bagi berapa tadi? Dua kali sekurang-kurangnya. Nak bagi tiga kali pun boleh fakta, huraian, huraian ataupun huraian, huraian, huraian baru contoh. Nak buat berapa set? Tadi satu set, buat dua set. Dapat enam. Okey. Eh, okay. okay. kalau nak tambah fakta lain, macam saya kata tadi, fakta huraian contoh, tambah dengan fakta-fakta, letaklah usaha sama dengan negara jiran supaya negara jiran tu tak bakar hutan dia untuk pertanian ataupun buat pembendahan awal sama-sama kita kita ada kepakaran kita tolong dia contohlah macam tu jadi korang okey baik ni satu contoh saja untuk malam ini awak boleh tengok saya buka dulu ni awak boleh tengok semua eh nanti awak kena pause lah supaya dia boleh nampak Kita dah habis sebenarnya Untuk soalan essay saya, saya dah janji nak buat sejam Saya tak nak bincang lama-lama Sebab nanti awak bosan Ria sikit Tapi berterusan Buatlah dua tiga soalan sehari pun tak apa Atau kurang-kurang satu soalan sehari pun tak apa Cuma kena berterusan Setiap hari ada sikit sentuh ha? Tak kira soalan mana Soalan objektif ke Soalan esay ke, soalan struktur ke, soalan peta ke Jangan tinggal walaupun sehari Buatlah sikit-sikit sehari Okay Kalau buat, mesti ada soalan yang kita tak tahu buat Jadi, tanya cikgu PM lah Okay ha. Rekah ke kat sini Smart Sedia Motivasi Awal Rajin tawakal, dah buat semua dah, dah bersedia, dah awak dah bermotivasi, bersedia awal, awal selalu, sentiasa awal, solat awal, datang sekolah awal, okay? bukan balik awal, awal yang baik-baik lah, okay? dah rajin, tak sempat cikgu suruh dah buat dulu, contoh, ha? Ha, barulah bertawakal, jadilah orang yang smart, insyaAllah. Okey, itu saja. Kalau tak ada soalan nak tanya, Uh, Cikgu, yeah. Nak tanya pola-pertetapan. Apa okay. beza berpusat dengan um berkelompok? Berpusat dengan berkelompok. Okey, berpusat, oh, berpusat dia kebanyakannya berada di bandar. Okey, ciri-ciri berpusat ni dia mesti ada banyak kemudahan. Jalan raya, dia orang panggil apa? Darjah ketersampayan dia tinggi ada uh, pusat ibadat ke pusat pengangkutan ke ada banyaklah fungsi ada banyak fungsi perkataan ada banyak fungsi itu menggambarkan berpusat selalunya di bandar ya kalau berkelompok tak semestinya di bandar tapi rumah dia banyak macam berpusat tadi rumah banyak juga berkelompok pun rumah banyak juga tapi susunan rumah dia berkelompok ni dia macam uh, tak tersusun tapi yang berpusat tadi mungkin di bandar tersusunlah sebab nak sesuaikan dengan bandar kan. Dia ada perancangan bandar kan. Okey. Ha, mungkin ada jalan masuk dia tak banyak macam berpusat. Ada satu jalan masuk je. Macam Felda lah. Ha, Okey. Kawasan ber, ber, berkelompok ni lebih kepada kawasan Felda. Rumah banyak berkelompok kat situ. Berpusat tadi macam di bandar. Di taman-taman perumahan. Ha, Okey. Boleh? Kedatang? Adalah, ada lagi yang lain? Nak tanya lagi? Tak ada dah. Okay. Uh, study lah. Uh, saya tak sempat nak share a, a video ni. Mungkin saya saya share um, slide lah. Okay. Uh, nanti video ni esok baru saya share. Saya share slide dulu. Uh? lek ni awak buatlah latihan kita ada Sabtu, ada Ahad, ada Isnin. Selasa baru exam kan. Uh, ya tapi jangan belajar geografi saja. Agih-agihlah masa yang sesuai. Okey. Itu saja untuk malam ni. Terima kasih kerana join. Okey. Good luck untuk uh, exam prayer awak semua subjek. Okey, jaga kesihatan. Jaga juga SOP. Okey, uh, insyaallah kalau Uh, tak ada apa berlaku uh, saya uh, nak apa bagi awak uh, sedikit jamuan pada waktu rehat kebetulan tarikh hari Selasa tu paper saya tadi saya niatlah dah lama dah niat tapi tak tahu bila nak buat nak buat hari Selasa ni lah sesuai ya awak datanglah ke kantin ambil okey dengan harapan uh, saya sangat-sangat harapkan awak dapat keputusan yang cemerlang Okay, eh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Ibu. Terima kasih, Ibu. Terima kasih, Ibu. Terima kasih, Ibu. Terima kasih, Terima kasih, Ibu. Terima kasih,